daripada kahwin menyorok sampai bagi hadiah kat aku berjodoh. Dia duduk lah. Ya Allah. Eh, terharulah. Kita tak expect daripada apa? Pasangan sesi. Yes. 2021. Ya Allah. Happy lah kalau hantar, kalau kita orang rasa macam tu. Tapi muka kau yang nak Anwar Zid tu, kau rasa Solo Januar Zid tu, kau tak ada tahan. Apa ya, kau rasa tu? Ada. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday to you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Yes. Mahal, potong lembut. Yes. Kalau kita murah tadi tekan tadi mata bengkok sini tak tu dah apa jadi semua. Yes. Boleh selamat diri tu. Yes. Yes. Boleh selamat lagi tu. Woi. Oh sebab. Ah. Terbalik rupanya. Thank you Kamal, thank you Kasa, thank you. Thank you so much. Sorry ganggu. No. Happy je tu. Eh, kita lagi umrah, doa baik-baik untuk kita orang. Sama pergi sama dia. Thank you so much. Thank you, terima kasih banyak. Memang hari. Thank you.